Soalan seterusnya, boleh tak kita ambil wuduk ketika azan sedang berkumandang? Boleh? Yang kata tak boleh, tak ada. Tidak ada. Dilarang berwuduk ketika azan, tak ada. Tak ada. Boleh. Ketika berwuduk, ketika azan boleh berwuduk, boleh mandi junub, boleh naik motosikal, boleh berjalan, boleh berlari. Faham? Cuma bila kita masuk dalam masjid, jika azan sedang berkumandang, belum selesai, afdal kita jawab dulu, baru solat tahiyat masjid. Itu hukum. Tapi kalau kita semayang juga, kita tak tunggu azan, hukumnya harus dan sah semayang kita. Afdal tunggu dulu, jawab azan, selawat, baru kita solat sunat. Okey? Tapi tak ada larangan. Kalau orang tengah azan, tak boleh makan nasi. Tak ada larangan. Tengah makan, makan dah. Tak? Tengah jimok pun jimok dah. Cuma jangan jawab tengah jimok. Bang, jadi lebar tak jual harga.